bahan-bahan untuk masak spaghetti paste tu ialah mushroom, 2 tin mushroom, and then 1 bawang Holland, dan 3 ulas bawang putih, cooking cream, dan basil, and then parmesan cheese, and chili bengala warna hijau, and then cheese del, and prego fettuccine pasta. Okay, let's go to cooking. Okay, dan potong mushroom. Okay, kita rebus dulu pasta kita. Kita letak minyak tak garam. Tunggu dia masak. Boleh tidur tu buat air. Masak kat atas.
We'll be right back.